Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua warga pendidik, guru-guru dan semua yang hadir dalam bengkel online e-didik yang saya hormati sekalian. Saya Asih Hasnan selaku moderator bengkel pada pagi ini. Okey, jadi bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, marilah kita sama-sama membaca Ummul Furqan Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, saya berharap semua peserta semua yang ada bersama dengan kami pada pagi ini berada dalam keadaan bersedia, ceria dan bersemangat untuk meneruskan bengkel online e-didik pada pagi ini. Okey, Waalaikumsalam. Kita tengok dekat chat. Waalaikumsalam Cikgu Nora Malina. Waalaikumsalam Cikgu Sadia. Selamat sejahtera Cikgu Rata, Cikgu Jesling. Good morning, Cikgu Menu, Cikgu Suwaibah. Okey. Baiklah, bersama-sama dengan saya pada pagi ini adalah tidak lain tidak bukan yang tidak asing lagi. Okey, juga certified trainer kita iaitu Ustaz Suhaidi Siddiq. Okey, beliau berkhidmat di SK Kota Rembau. Okey, ni dah tak, Ustaz ni dah muncul, dia tak asing lagi ya dalam didik, dalam bengkel online e-didik. Apa khabar Ustaz hari ini? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Okey, hari ni Ustaz kan dia nak bawa kita kepada tajuk Google Slide. Okey, jadi sebelum saya menyerahkan perkongsian ini kepada Ustaz Saidi, suka untuk saya ingatkan kepada semua yang ada bersama-sama dengan kami pada hari ini, jika terdapat sebarang soalan, bolehlah diajukan di ruangan chat. InsyaAllah saya akan membacanya dari masa ke masa dan Ustaz Suhaidi akan menjawabnya mengikut keperluan dan dari masa ke masa lah. Dan link sijil akan diedarkan di hujung siaran nanti. So stay tune bersama kami. Jangan lupa untuk sebarkan link pada hari ini. Sebarkan link pada hari ini, okay, untuk sama-sama, okay, rakan-rakan kita untuk dapat juga ilmu kita untuk pagi ini, okay, jangan, dengan itu tanpa buang masa, saya mempersilakan Ustaz Suhaidi untuk meneruskan sesi perkongsian beliau. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cikgu Asia, rakan GCCT Guru Cemerlang. Hello. Okey, jadi alhamdulillah, okey. Hari ini kita akan berkongsi berkaitan dengan Google Slide. Okey, seperti mana yang yang telah dimaklumkan pada minggu lepas, tak silap saya hari apa? Hari Ahad. Okey, saya berkongsi dengan anda berkaitan dengan Google Classroom. Hari ini kita akan kongsi pula Google Slide yang kita akan integratekan ke dalam Google Classroom. Okey, adakah anda semua dah bersedia? Okey, dah sedia ke belum? Nak tengok. Okey, sekarang kita ada 170 orang ya Cikgu Asia. Okey. Jadi kita kena ajak lagi ramai-ramai ni. Ramai-ramai lagi. Kita ada Cikgu Roslan, ada Cikgu Nora, ada Cikgu Bibi Ana. Okay, banyak Cikgu Farah, cuma Cikgu Wei ni. Okey. Baik. Okey. Saya harap semua yang yang ada pada pagi ni, semua dah tonton ya. Kita punya saya punya bengkel pada minggu lepas ni Cikgu Asia rasanya awal itu. Saya pun tak ingat berapa bulan. Betul, minggu lepas. Bukan seru. Okey, sebab dia ada kaitan dengan apa yang saya akan bawa nanti bila tak tahu alamak kenapa kat sini, okay, sebab dia adalah keseimbangan daripada bengkel yang pertama. Okay, baik, so untuk hari ini saya akan bawa tajuk berkaitan dengan Google Slide. Okay, jap ya, saya nak sharekan saya punya slide. Okey, boleh nampak tak skrin saya? Sekejap ya, kita tutup lah skrin saya tu. Okey, boleh nampak tak skrin saya? Okey. Okey, sekarang ni kita berada di dalam Google Slide. Okey, saya akan buka.
Adakah apa benda apa yang saya akan kongsikan? Sila tekan belakang. Okey. Benda apa yang poin penting? Poin penting. Okey. Alamak. Ada panggilan kejap. Cikgu Asiah, kau kejap. Boleh, boleh. Okey. Sementara Cikgu Ustaz Suhaidi menjawab panggilan telefon. Okey, suka saya ingatkan kalau cikgu-cikgu ataupun yang bersama dengan kami pada hari ini belum tengok sesi yang yang minggu lepas tu, boleh saja untuk tengok siaran ulangan tersebut sebab ada je dekat YouTube. Sama ada YouTube Ididik ataupun YouTube Ustaz ataupun YouTube saya sendiri. Jadi boleh cari dan boleh buat revision balik. Okey. Jadi jangan risau. Okey. Okey, waalaikumsalam Cikgu Zuraini. Selamat sejahtera Cikgu Rozila. Waalaikumsalam Cikgu Rozita. Okey, hai Cikgu Sujata. Selamat pagi Cikgu Mazlina. Okey, hai Cikgu Nurhuda. Okey, harap semua orang hari ini sihat walaupun sekarang ni COVID dah semakin tersebar dah jadi macam kebiasaan, tapi harap semua orang dapat menjaga diri. Pada okey, salam Cikgu Liu daripada Melaka. Ha, Cikgu Liu daripada Melaka. Okey, waalaikumsalam Cikgu Noya. Waalaikumsalam Cikgu Miss Ngatun. Ha, Sifu Lin Z pun ada. Waalaikumsalam Cikgu Lin Z. Okey, waalaikumsalam Cikgu Rahma dan selamat sejahtera Cikgu Ong. Okey, kita tunggu Ustaz ni. Sementara kita tunggu Ustaz ni, kita berhai-hai dulu dekat ruangan chat. Ustaz dah ke? Okey, okey. Alright, okay, saya serahkan kembali. Okey, terima kasih Cikgu Asiah. Okey, kerana sudi membantu cover. Okey, saya hari ni sibuk sikit. Baru balik daripada kampung Temeloh Pahang. Okey, hari ni baru malam tadi sampai. Okey, jadi hari ni semua nak setting baru-baru. Hari semua nak call hari ni. Okey, jadi hari ni okey, poin penting yang kita nak kongsikan dalam Google Slide adalah okey, carian slide, rename slide, pilih term, cara masukkan font, cara kita masukkan gambar, cara kita setting animate dan cara kita present slide plus Google Meet plus StreamYard. Okey, tu kalau ni kalau kita nak ni mengajar menggunakan menggunakan apa? Menggunakan Google Meet ini untuk PDPR lah. PDPR betul Cikgu Asia. Dan add-on toolbox. Add-on toolbox. Okey, ini yang saya akan sentuh. Mungkin cara kita nak integrate satu lagi, cara kita nak integratekan Google Slide ke dalam Google Classroom. Okey, adakah anda semua dah bersedia? Okey, nampaknya harap tak ada gangguan lagi lepas ni. Okey, jom kita pergi kepada Google Slide. Aduh, banyak sangat. Okey, jom ya. Okey, so untuk kita pergi ke Google Slide seperti biasa. Okey, seperti biasa kita, sebab saya buka paparan yang baru Okey, saya buka paparan yang baru. Okey, boleh nampak paparan yang baru. Okey, paling mudah cikgu boleh gunakan Gmail ataupun Google Drive Gmail ataupun Google Drive. Okay, saya besarkan sikit boleh nampak Gmail. Okey, kalau Gmail kita ambil kat mana? Okey, kalau Google Drive kita ambil kat mana? Okey, kalau kat Gmail kita ambil dekat butang waffle. Okey, butang waffle yang ada di atas saya ni. Belah kanan sekali Butang waffle yang berada di sebelah kanan. Tu lain slow lah. Apa-apa lain slow. Okey. Dah buka. Okey, butang waffle di sebelah kanan atas. Nampak Okay, saya besarkan sedikit. Okay, butang waffle ni. Okay, namanya butang waffle. Kita klik kat butang waffle ni. Okay, dia akan keluar. Cari ikon Google Slide. Okay, kita cari ikon Google Slide. Okay, masih lagi belum keluar
masih lagi belum keluar. Okey, saya lagi kejap. Okey. Kalau dia keluar macam ni, kan team load part up ni. Okey, kita apa ni? Klik balik semula. Okey, mungkin tengah reload tu. Okey, jangan cemas. Okey. Pun tak keluar juga. Okey, nampak. Okey. Dia yeah, okey. So kalau tak keluar tu kita jangan cemas. Kita just klik berkali-kali atau mungkin dia masih lagi reload. Okey, kita cari Google Slide. Okey, Google Slide di sini ya. Google Slide di sini. Okey. Kalau kita berada dekat Google Drive, okey. Kalau kita berada di Google Drive, okey, maka kita akan ambil sama ada dia boleh juga kita ambil dekat butang waffle di belakang kanan sana ataupun kita ambil di butang new atas ni ya. Butang new. Klik butang new ke atas ni. Nampak tak butang new? Okey, boleh nampak tak? Cikgu Asia, saya punya suara clear tak? Okey, dengar. Clear? Jelas eh? Haa. Jelas eh? Haa. Minggu lepas saya kata ada suara tak kuat lah. Saya pun pelik kan macam suara tak kuat eh. Tapi saya punya sound ni memang tinggi lah. Saya punya speaker ni kena pasang high volume punya. Okay, okay. Baik, so tak ada masalah sound eh, untuk hari ni insyaAllah. Okay, so ada dua cara dekat Google Drive ni, dua cara. Pertama, kita boleh ambil daripada butang new ni. Alamak, kenapa pula dia tak mau ni. Okay, kalau tak mau ni masa apa? Soalnya line kita slow lah tu. Okay, kalau dia lambat tu maksudnya line kita slow sedikit. Okay, sekejap eh, Cikgu Asia. Okay, tersalah. Okay, klik butang new. Kita boleh ambil Google Slide di sini. Eh, boleh ambil Google Slide di sini. Ataupun kita klik dekat mana-mana ruang yang ada dekat Google Drive ni. Klik kanan. Okay, kita klik kanan. Okay, pun akan keluar juga dekat sini. Pun akan keluar. So ada banyak cara untuk kita masuk ke dalam Google Slide. Okey, kita klik Google Slide. Okey, kita akan dapat paparan ni lah. Kita akan dapat paparan yang ini. Okey. Baik. So kita renamekan dia. Okey, jangan lupa kita renamekan dia. Dekat atas tu, kita rename kat atas ni. Okey, rename dengan apa tajuk yang kita akan buat lah. Okey, so saya rename kat sini di slide CS lah. Okey, di slide CS. Okey, baik. So, carian dah, rename dah. Okey, kita akan pilih term pula eh. Untuk pilih term, okey, cikgu-cikgu boleh tengok di sebelah kanan saya. Kanan mana kanan? Kanan, kanan saya. Okey, bawah sekali sini, bawah sekali. Okey, nampak tak? Kita ada term kat sini. Term ke team? Team kan? Team eh. Kita ada team kat sini. Okey, kita boleh pilih team yang ada. Team-team yang ada. Sekira team-team ni kurang meminat. Kurang kita minat eh. Kita ada team yang ada daripada PowerPoint pun kita boleh import team tersebut daripada PowerPoint. Okay. Kita boleh katakanlah. Dekat PowerPoint tu ada team yang lawa kan. Maka kita boleh ambil, kita import daripada, kita save dulu PowerPoint, kita ambil satu PowerPoint, kita save dulu. Okey, dah save dengan nama apa, lepas tu kita import, kita cari import yang apa. Okey, saya akan tunjukkan ni. Dan cakap-cakap dia tak tunjuk pun masalah agak-agak kan, macam mana. Okey, saya akan buka satu PowerPoint. Saya buka tunjuk. Okey, sekiranya ada masalah, okey, nanti mungkin kita akan simpan dulu soalan-soalan tu. Okey. Okey. PowerPoint tak keluar lagi. Okey, contoh kan ya, contoh. Nampak eh PowerPoint mana kita yang kita suka. Kita boleh tengok kat sini. Ni team-team yang ada dekat
PowerPoint ya. Sekiranya kita berminat dengan tim yang ini ya. Ini lain daripada lain kan. Contoh eh. Ataupun macam ni lah. Ni macam batik ni meriah sikit ya. Okey, kita boleh ambil. Okey, kita ambil. Okey, tengok. Kenapa kosong je? Kenapa kosong je? Jangan cemas. Relax, dia tengah loading. Dia tengah loading. Okey, nampak tu dia dengan berpusing-pusing lagi tu. Okey. Dan sejam kita tunggu je. Okey, sementara tu. Okey. Dan kita boleh juga ambil tim-tim yang daripada slido.com dan sebagainya. Apa lagi? Slide.com pun boleh. Macam-macam. Boleh search je dekat Google. Okey. Tim-tim yang menarik dekat Google. Okey, dah dapat. Dah dapat lah. Kita dah dapat. Alamak, apa hal tu? Tiba-tiba lah keluar Camtasia ni. Okey, kita dapat ni. Okey, saya akan save kan ya. Saya akan save. Okey. Okey, saya simpan dekat tempat yang mudah kita cari. Save ya. Jap. Telegram yang dari time to stop. Okay, save. Okay, kita cari kat mana Telegram stop tadi. Stop. Tarik krem eh. Tak jumpa pula. Okey, tak jumpa. Jap. Kalau tak jumpa, open a copy. Download Telegram. Dia dekat download dan Telegram. Download Telegram. Folder. Folder. Ini masalah bila tak ingat folder. Bila kita tak ingat folder, jadi masalah. Okey, Telegram folder desktop. Mana saya simpan tadi? Atas nama apa? Okey, ini dia. Okey, saya akan alihkan supaya senang nak cari. Okey, saya alihkan. Saya pastekan dekat sini ya. Okey, dia dah ada kat sini. So, kita pergi balik. Kat mana dengan import tadi? Kita import. Okey, upload. Select. Okey, pastikan kita buka desktop. Okay, cari dekat desktop. Dekat desktop ni. Okay, yang ni eh. Klik open.
So dia akan import term, betul ke yang ni kita select, okey dan kita import. Okey, dia tengah loading tu. Okey, sementara. Okey, dia jadi ke tak jadi? Jadi ke tak jadi ke? Saya pun tak pasti. Jadilah kot. Kan dah warna lain tu kan? Dah warna lain. Okey, itu caranya. Ataupun kita boleh pergi je dekat mana. Sekejap, saya tutup ni jam. Type. Slide go eh. Okey, dekat slide go ni pun banyak juga best apa ni? Term-term yang menarik juga yang boleh kita gunakan untuk bahan PDP kita eh. Okey, kita pilih aja yang mana kita suka. Okey, jangan ambil yang crown ya. Kalau yang crown ni kena bayar pula. Ambil yang biasa-biasa je. Okey, kita boleh ambil yang iPod Education. Untuk Education ni lebih dekat dengan kita lah. Okey, banyak untuk mat ada, semua ada. Okey, semua cantik-cantik belaka. Okey, kita boleh gunakan mana yang kita suka. Okey, contoh ni notebook lesson kan. Pun kita boleh gunakan eh. Okey, cara nak gunanya klik je. Klik dan kita open with Google Slide lah. Eh, open with Google Slide. Okey, nanti dia akan buka satu tab yang baru. Google Slide dia akan copy, copykan untuk kita jadikan sebagai Google Slide untuk yang kita punya eh, yang kita punya. Okey, so kita dia suruh make copy, kita make copy aja. Okey, tunggu line hari ni tak tahu kenapa permasalahan line hari ni. Okey, Cikgu Mustafa daripada Klang ya. Okey, masih lagi je copy tu, kita tunggu je. Okey, dah keluar eh. Nampak. So kita boleh gunakan lah. Okey, kita edit. Edit, kita boleh edit lah. Yang kita ambil daripada slide go. Okey, kemudian. Okey, kemudian. Okey, apa lagi tadi? Nampak. Tak nampak lah. Yap, saya nak letakkan. Okey, masukkan term, pilih font. Okey, kita nak pilih font eh. Kita nak masukkan font. Okey, macam mana kita nak masukkan font? Okey, kita boleh add kat sini. Atas ni. Okey. Katakan, okey, tajuk hari ini. Okey, kita nak tukar font kan? Nak tukar font. Okey, kita boleh klik dekat atas tu, nampak tak? Yang atas ni, font, klik font ni. Okey. Kat sini font yang sedia ada. Font kita yang sedia ada. Okey, katakan font-font ni font ni terlampau terhad. Okey, maka kita boleh ambil font-font yang lain. Dekat mana? Klik pada more font. Eh, klik pada more font. Okey, saya besarkan sikit. Okey, tak nampak. Okey, klik pada more font. Okey. Baik.
Saya minta maaf eh, line hari ni agak slow sikit. Tak tahu kenapa. Okey, jap. Okey, so kita boleh pilih font-font yang ada kat sini. Okey, tengok eh. Katalah kita minat, minat mana, font yang mana kita minat. Okey, kita cari kat sini. Kita klik. Okey, mana kita minat, kita klik. Bulu-bulu. Okey, web. Apa lagi yang kita minat ya. Okey. Bukan hanya terhad kepada font-font apa ni? Font BI, font apa ni? Tulisan-tulisan daripada selain daripada BI pun bahasa Melayu pun kita boleh ambil dari ambil kat sini atas ni nampak tak atas tu. Okey, klik. Kita boleh ambil font Arabic, kita pun Bengali, ada Greek kat sini, ada Hebrew, ada Japan, Korea, Latin, Marma, Tamil, okay, Thailand, okay, Siam, semua ada. Semua font-font adalah. Okay, katakanlah kita nak ambil macam saya mengajar bahasa Arab kan. Saya ambil Arabic, okay, saya klik je. Saya nak Cairo, saya nak apa ni. Okay, yang lawa-lawa sikit, ambil yang Kufi ni. Ambil kau. Yang mana lawa, kita ambil je. Okay, kita tekan OK. Okay, so bila dah tekan kat situ, okay, apa-apa yang kita dah ambil tadi, dah ada kat sini. Okay, kita boleh tukar tajuk tadi dengan font yang kita baru ambil. Okay, font yang kita baru ambil. Mungkin. Okay, itu cara kita nak ambil font eh. Ambil font yang ada dalam Google Slide yang disediakan oleh Google ya. Okay, selain daripada tu, boleh tak font apa yang ambil? Font yang lain-lain tu tak boleh lah. Font-font yang lain tu tak boleh lah kita nak ambil. Okay, baik. Kita dah masuk font. Okay, sekarang ni kita nak masukkan gambar pula. Okay, macam mana kita nak masuk gambar? Tajuk hari ni adalah berkaitan dengan apa? Okay, kita boleh klik dekat atas ni. Nampak tak yang macam gambar gunung ni? Okay, sebenarnya bukan gunung. Dia adalah insert image. Okay, kita boleh insert image kat sini. Okay, kita ada beberapa cara. Kita boleh upload. Kita boleh search kat web. Ambil, boleh ambil gambar tu dekat drive, foto, boleh gunakan link. Ataupun kita boleh gunakan kamera. Kamera ni sekiranya kalau kita menggunakan handphone lah. Lebih mudah eh. Okay. So, biasanya saya guna, saya tak akan upload dekat biasanya gambar-gambar yang saya ambil kalau menggunakan Google Slide, saya tidak akan download gambar tersebut eh. Saya tidak akan download. Sebab apa? Kalau kita download, banyak memori yang akan kita ambil gambar tu dah kita ambil gambar tu daripada Google, kita download gambar tu, lepas tu kita upload balik. So, banyak kerja kan. So, langkah yang paling baik adalah kita buka je Google. Katakanlah buka je Google. Kita nak ambil gambar apa? Gambar apa? Contoh eh, my home. My home ke my house ke? Okey, ada tak gambar yang boleh kita jadikan dia sebagai sebagai model? Contohnya, mana? Okey, saya ambil yang ni lah. Macam lawa sikit. Macam lawa sikit. Okey, saya ambil yang ni. Okey, saya tak perlu download. Saya klik je kanan. Okey, klik je kanan. Okey, saya akan pilih copy image address. Copy image address. Okey, saya pergi balik pada slide saya. Okay, dekat ni saya akan pilih by URL eh. By URL. Okay, sebab apa by URL? Sebab daripada Google ke Google. Okay, so kita tak perlu kita nak download, lepas tu upload. So banyak kerja kan? So hari ni kita perlu cari gambar yang kita suka. Copy link tadi, pastekan dekat slide. Okay, nampak gambar dah keluar. Okay, so betul tak gambar yang ni? Betul, so kita insert je. Okay, kita insert je. So gambar tadi dah masuk dekat sini.
Okey, nampak dah masuk gambar. Okey, mudah kan? Okey. Okey. Tu cara masuk gambar. Okey, cara masuk gambar. Okey, saya nak tunjukkan cara yang yang latest yang agak best. Okey, yang best ya. Best tu apa yang best tu? Okey, jom. Boleh ke tak boleh? Okey, bukan. Yep. Slide. Okey. Untuk seterusnya, saya nak tunjukkan macam mana kita nak masukkan gambar. Okey, contoh eh. Kalau kita pergi dekat sini, kan dekat atas ni, kita akan ada banyak pilihan. Okey, banyak pilihan. Boleh nampak eh, pilihan dekat belakang saya ni. Belakang saya ni. Okey, pilihan-pilihan yang ada. Okey, untuk kita pilih sama ada kita nak buat yang ini ataupun yang itu ke ataupun yang itu. Kita boleh pilih sahaja. Okey, kita boleh pilih sahaja. Apa yang mana tadi dah hilang. Sorry. Okey, yang ni. Dia tengah campur kat atas ni. Mengganggu pula. Mengganggu. Woi, mak memang slow sangatlah pagi ni. Line. Okey, butang campur. Okey, kita jangan tekan butang campur ah. Kalau tekan butang campur, dia akan tambah lagi satu slide. Okey, dia akan tambah satu slide. Okey, itu cara kita nak tambah slide lah. Tambah slide. Okey. Kita tekan butang campur yang berada di atas ini. Ha, tapi kalau kita nak pilih paparan slide yang kita nak. Okey, paparan slide yang kita nak sama ada nak kita nak paparan seperti ini ataupun macam ini ataupun macam ini. Okey. Title with and contents like section holder dia ke to contents compression ataupun title dia only picture and capture. Okey, content and capture title. Okey. Ini semua Okey, ini semua. Katakanlah benda ni tak ada satu pun yang berkenan pada hati kita. Contoh eh, kita nak design yang lain, kita nak pattern yang lain. Okey. So kita boleh buat pattern yang lain. Okey, macam mana saya nak ajar? Okey, jom kita tengok. Okey, kita cari butang slide di atas. Okey, nampak butang slide atas ni. Kita tekan butang slide. Okey, kita boleh okey, edit term eh. Saya nak edit boleh, change pun boleh. Kalau edit kita tukar dia yang sedia ada. Kalau change kita tukar. Mana slide ni? Sorry. Okey, hilang pula dia. Okey. Edit. Kita tengok edit dulu eh. Tengok edit dulu. Kalau edit macam mana, kalau change macam mana. Okey, ni edit ya. Eh? Okey, ni yang ada. Okey, dia ada macam ni. Macam ni. Macam ini. Macam ini. Macam ini. Dan macam-macam. Okey, saya nak cuba duplicate layout ni. Kosong kan, kosong. Okey, saya nak edit yang ni. So saya akan masukkan teks ni. Okay, saya masukkan text box. Okay, kita boleh buat title. Klik yang title lah, letak title kat atas tu. Okay, klik. Scrollkan. Okay, ni untuk tajuk. Okay.
Kemudian kita nak masukkan apa ni? Sorry. Okay, body text. Okay, ya. Lari-lari pula je ya. Body text. Okay, klik je. Oh, body text. Dan dia macam ni ya. Dia menurun ya. Okay, saya tak nak body text. Saya nak ambil yang lain. Subtitle. Okay. Okay. Kita boleh duplicate untuk tekan Ctrl D untuk duplicate. Okay. Dia ada sebelah kiri dan sebelah kanan ya. Contoh. Okay. Ini yang kita designkan lah. Okay. Contoh kita masukkan image holder eh. Ha, yang ni yang baru eh, image holder. Kita boleh ambil yang ni, saya ambil satu yang ni. Rectangle. Saya masuk satu rectangle, satu lagi circle eh. Okey, satu lagi saya ambil untuk circle. Actually oval, oval. Nama je oval pula ya. Okey, oval. Satu rectangle and satu circle. Okey, dah siap. Okey, dah siap. Okey, kita boleh pakai. Okey. Dan kita boleh ambil yang kita dah buat tadi kat mana. Okey, nampak? Haa, yang ni. Ini yang kita buat sekali bawah tadi kan, nampak? Kita klik je apa yang kita dah buat. Okey, dah nampak dah kat situ. Kita boleh masuk kat sini. Jom belajar dengan Cikgu Suhaidi. Okey, saya akan masukkan gambar kat sini, klik. Okey. Image holder ni, okey, image holder ni best je kita klik dia dekat situ, kita boleh ambil gambar. Okey, ambil gambar yang ada. Ambil je. Okey, kita boleh replace gambar itu. Contoh, okey, kat sini. Gambar saya. Tak jumpa pula. Mana gambar? Hai. Okey. Cari je. Okey, nampak tak? Kita boleh tarik. Okey, katakan saya nak replace balik. Okay, tak nak gambar ni, ambil gambar lain. Boleh, kita nak replace je. Kita replace je best. Dah tahu, okay, yeah. Kita masukkan Macam koci je kan. Cari gambar yang besar sikit. Ambil kau. Okay. Kita boleh adjust. Macam mana adjust tadi? Kita boleh crop eh. Crop kat situ, boleh adjust balik lah gambar kita ni. Kan termasuk tu. Kan comel. Kan? Okey, nampak tak? Okey, sekejap. Saya menyibuk lah kat sini ya. Okey. Okey. So, yang ni kita boleh masukkan gambar apa yang kita nak masukkan tadi. Saya katakan by URL tadi. Kan? Paste je. Okay, so itu gunanya place image holder, image holder,
yang boleh kita dapat daripada Google Slide. Okey, biasanya kalau kita nak masuk gambar, dia tak akan duduk dalam frame. Okey, yang ni dia akan gambar tu betul-betul dia akan duduk dalam frame yang kita ambil. Kita masuk gambar yang masuk. Gambar tu betul-betul buat ada dalam frame yang kita tetapkan. Kita kata-kata, kita nak cantikkanlah kita punya apa? Kita punya folder ni nampak okey menarik. Kita boleh ambil lagi shape kat sini. Okey, ambil shape. Katakanlah saya nak ambil shape yang bulat juga. Okey, bulat. Okey, bulat betul-betul. Okey, kita warnakan dulu. Nak warna apa black background? Saya nak warna biru. Okey. Yang ni reset transparency. Okey. So, shape tadi berada di hadapan. So, macam mana kita nak hantarkan ke belakang? Kita klik belah kanan dekat image tadi. Okey. Kita klik dekat belah kanan. Kita orderkan dia. Order. Kita bagi arahan send to back. Send to back. So, image tadi dia akan berada di belakang. Dia akan berada di belakang. Okey, nampak? Dah ada kat belakang. Okey, so kita boleh adjust gambar kita kat sini. Contoh, kita boleh title ni boleh tulis. Tulis apa-apalah, cikgu suai dia kan. Okey, ni contoh Okey, nampak kan? So, apa yang kita boleh buat dengan Google Slide? Okey, saya sangat suka dengan Google Slide ni sebab apa? Berbanding dengan produk-produk Google yang lain, okay, seperti Google Doc yang telah dibentang oleh Cik Kelly semalam, ataupun Google Sheet dan sebagainya. Okay, Google Slide ni dia lebih menarik. Okay, sebab apa menarik? Sebab kita boleh masukkan gambar, boleh masukkan video, boleh masukkan audio dan sebagainya. Okay, macam-macam kita boleh guna. Okay, macam-macam kita boleh guna. Okey, nanti saya akan tunjukkan tunjukkan. Okay, saya tunjukkan apa yang tunjuk apa tadi. Dah lupa dah. Siapa ingat. Dalam breakout room boleh guna Google Slide. Dalam breakout room boleh guna Google Slide tak? Boleh kita nak Google guna. Tapi kita kena present lah. Kena present. Tak masalah. Okay. Kita boleh dapat hasil kerja kumpulan daripada murid. Okay. So, apa yang kita boleh buat, okay, kita kan katakan macam saya, kalau saya nak bagi tugasan kepada murid, katakanlah tajuk apa, okay, saya akan ambil satu lagi sini. Buka satu item. Okay, mungkin saya boleh ambil online. Dia agak slow sikit Saya pun tak tahu kenapa dia slow. Okey. Contoh
Wani Daud. Kenapa slownya? Okey. Okey, cuba saya nak perbanyakkan image folder ni. Okey, macam mana kita nak perbanyakkan? Kita just klik. Okey, dan duplicate juga. Okay, kita just boleh duplicate je. Okay, so saya akan scroll. Kita boleh klik satu-satu ataupun kita scroll. Scroll eh. Highlightkan semua. Apa jadi? Okay, kita duplicate je. Okay, supaya mudah eh. Mudah. Hujan. Okay, teks ni kita pun boleh perbanyakkan. Okay, teks ni pun kita boleh perbanyakkan, duplicate. Okay, untuk kita sediakan bahan untuk murid ni, mula-mula tu mungkin nampak agak leceh sikit. Sebab apa? Sebab kita tak buat term. Kalau buat term tadi kita dah siap-siap kan? Macam saya ajar tadi, kalau kita dah buat siap-siap, benda pilih je dekat term kan? Oleh kerana saya tak buat siap-siap tadi, jadi macam inilah kerja dia. Kerja dia agak macam inilah, lebih kurang eh? Okay, saya akan cuba buat dengan cepat. Copy duplicate. Cikgu boleh copy paste ataupun duplicate ya. Okey. So contoh ni contoh eh. Okey, haiwan di laut kita boleh buat duplicate kat sini. Hutan. Okey. Dan satu lagi kita akan buat. Duplicate lagi sekali. Untuk kita buat tajuk yang lain, iaitu haiwan ini, saya tunjuk contoh ya, contoh yang cikgu boleh relate kan dengan tajuk-tajuk yang cikgu boleh ajar. Okey, ini saya tunjuk contoh je tajuk yang kita boleh buat lah. Okey. So macam mana nak buat? Okey, so cuma nampak butang share dekat atas tu. Okay, saya klik butang share ni. Jangan lupa sebelum kita share, pastikan kita punya link tadi aktif eh. Aktif maksudnya dia mesra alam. Okey, mesra alam tu macam mana pula? Okey, jap kita keluar pula eh. Okey, kita pastikan dia tulis kat situ anyone with the link. Okey, jangan dia keluar register, jangan minus from Malaysia.
anyone with the link. Okay, bila anyone with the link ni, dia akan mesra alam lah. Okay, dia akan mesra alam. Okay, kita done. Kau jangan lupa copy link tadi. Dan kita bagikan ke dalam dalam link chat. Chat meet ke, dalam WhatsApp ke, dalam Telegram ke, tak kisahlah. Kan, kita copy. Okay, nampak tak link tadi? Okay, yang ni, okay, cuba masuk. Okay, cuba masuk. Okay, sementara rakan-rakan guru masuk. Okay, saya dah nampak dah ramai dah masuk ni. Ada 5 orang, 6 orang, 7 orang ni nampak dah. Okay, bilangannya dekat sini. So, kita tahu siapa yang masuk kat sini. Siapa yang tak masuk lah. Okay. Kita boleh tengok siapa yang masuk. Siapa yang tak masuk. Okay. Nampak. Tu semua nak murid kita lah. Kita boleh tengok. Okay. Tu yang pertama. Yang kedua. Okay. Kita sebelum kita apa-apa, kita akan kena tunjuk cara pada anak murid kita macam mana nak masukkan gambar tadi dan namakan. Okey, arahan kita, okey, setiap kumpulan hendaklah mencari gambar mengikut tajuk. Okay, haiwan ternakan ke, haiwan di laut ke, kita cari gambar binatang. Okey, gambar dan dinamakan. Okey, apakah nama binatang tersebut. Okey. Okey, dalam kumpulan. Okey, dalam kumpulan. Okey, kita tetaplah kumpulan. Okey, kumpulan ni untuk haiwan ternakan. Kumpulan ni untuk binatang laut. Kumpulan ni untuk binatang di hutan. Okey. So kita boleh nampaklah di situ ada apa, kerja berkumpulan. Okey. Sebelum kita kita blast kepada anyone can edit lah. Okey, sekarang ni semua dah masuk. Okay, tapi semua tak boleh buat apa-apa eh. Semua tak boleh buat apa-apa sebab saya masih lagi can view on view only. Okay, view only. Okay, semua tak boleh buat apa-apa. Tak boleh buat apa-apa sebab apa? Saya tak bagi permission. Saya tak bagi kebenaran lagi. Okay, baik. Sebelum saya nak ni, okay, saya nak tukar background ni supaya nampak menarik lah ya. Menarik. So, saya tukar. Image. Okey, supaya dia kenalah dengan keluar tak keluar. Dia tak keluar. Okay, sekali lagi. Insert. Done. Dia tak jadi. Okay, cuba ni pula. Tak mahu lah. Okey, tak apa. Dia tak mahu tukar. Okey, mungkin sebab lain kita. Okey, baik. So, kita akan tengok macam mana eh. Macam mana kita nak jadikan dia. Okey, saya tukar eh. Daripada view, saya tukar kepada edit. Okey, minta kawan-kawan yang nak masuk ada 80 orang ni. 80 orang yang masuk ni, okey, cuba tukar secepat yang mungkin. Okey, namakan binatang.
Okey, dan cari gambar minat haiwan. Okay, macam mana saya ajar tadi, cari daripada Google, copy paste. Okey. Dan atau dan namakan binatang yang kita. Okey. So sekarang ni apa perlu cikgu buat? Cikgu refresh balik. Refresh balik slide tadi supaya dia cikgu boleh edit lah. Kalau cikgu tak refresh, masih lagi dalam mode view. Okey, masih lagi dalam mode view. Nanti mungkin anak murid cikgu, cikgu tak boleh nak edit cikgu. Kenapa cikgu tak boleh masuk? Okey, sebab yang pertama sebab dia tak reload. Dia tak reload page tadi. Jadi bila tak reload, jadi menyebabkan dia masih lagi dalam mode sebelum. Mode apa? Mode view, bukan mode edit. Okey. Jom kita tengok macam mana keadaan. Keadaan mana? Boleh ke tak boleh? Okey, cikgu beritahu saya ni ada masalah masalah lain ni. Okey, ada masalah lain. Tak apa, saya try reloading. So loading balik. Okey, so reload balik. Reload. Mungkin traffic jam tu. Ramai sangat masuk dalam slide saya. Okey, biasa nak mudik dalam 30 orang ni masuk. Hari ni ramai pula masuk. Okey, tak apa. Serbu je. Okey, dah ada cuba. Tak tanya, tak tahu siapa yang tulis pause ni. Okey, cepat betul ya mencari gambar. Okey, kita boleh nampak kongres anak-anak murid kita menyiapkan bahan kita tadi. Okey, kita boleh tengok dekat sini. Paparan saya besarkan paparan saya. Okey, kalau kita tengok pada slide yang pertama ni, okey, berapa ramai ni yang ada dekat slide pertama ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 orang buat kerja kat sini. Dekat slide kedua ni ada 5 orang, slide yang ketiga ni ada 4 orang. Ha. Kita boleh tahu siapa yang ada dekat situ. Kita boleh nampak. Okey, nampak tak? Alamak, dia kata apa? Dia kata, wakata. Saya lagi kisah ke sini. Dia suruh reload balik. Okey, kalau cikgu tak dapat, cikgu tak dapat tengok kenapa? Mungkin sebab line cikgu satu, yang kedua mungkin cikgu tak reload lagi. Okey, kalau cikgu tak reload lagi memang cikgu tak dapat nak buat apa-apalah. Mungkin, sebab line saya pun sini pun masalah juga. Line saya ni di Rembau sekarang ni line pun agak ciput. Mungkin rasa dia macam hujan ni. Okey, kita doakan agar semua dalam keadaan baik. Kita tengok kita ada paus, kita ada jerung. Okey, bagus. Kumpulan binatang laut ni. Kita tengok binatang di hutan. Ada apa lagi? Oh, kita ada harimau. Kita ada monyet. Okey. Binatang ternakan. Okey, kita ada ayam, itik dan lembu. Okey, tanya. Okey, tengok kumpulan mana yang cepat ya? Kumpulan mana yang cepat ni? Kita tengok. Okey. So situ kita nampak kerja berpasukan lah. Kerja berpasukan yang kita boleh buat. Tengah hanya menggunakan Google Slide dan kita boleh monitor semua kumpulan dalam satu masa. Boleh monitor semua kumpulan
dalam satu masa. Kita tetapkan masa. Okey, cikgu bagi 2 minit. Okey, kumpulan yang mana mendapat menyelesaikan dalam masa 2 minit, kita akan bagi hadiah. Contoh-contohlah. Okey, kan? Okey. Okey, ini aktiviti-aktiviti yang menarik. Okey, cikgu ambil gambar. Cikgu kena paste dekat ni. Dekat yang image yang yang kita tu. Klik di image tadi. Klik di butang ni. Butang image ni. Klik je. Okey, kita boleh ambil gambar daripada mana eh. Ambil. Okey, dia akan masuk. Gambar tu akan masuk dalam frame. Frame yang saya sediakan tadi. Frame holder yang saya sediakan. Okey. Ya, traffic jam sekarang betul cikgu. Cikgu Josie. Memang tak boleh masuk. Sekarang ni ada 82 orang dekat dalam saya punya slide ni. Ni pecah rekod ni. Jangan biasa 60 orang tu 50 30 orang dia nak boleh saya. Ni paling banyak pun dalam 50 orang. Biasa saya buat bengkel, bengkel GC dekat sekolah. Peserta saya pun paling ramai pun dalam 30 ke 40 orang saja. Okey, so bila kita buat macam ni, so tak ramai 40 orang je. Tapi kita boleh buat, buat live ni. Okey, 80 saya tengok sini 83 orang 83 orang semua ni. Kita tak ada Aisyah, kita ada Arina. Okey, ada juga pengguna account yang tak dapat dikesan ni. Kalau guna email, dia dapatlah ke sini. Okey, Bong ada, Chan ada, Corina. Okey, Don ada. Oh, ini banyak orang Sarawak ni. Okey. Nazri. Okey, kita boleh tahu siapa yang buat ni. Kita boleh tahu siapa yang buat tu siapa. Alamak. Besarnya gambar singa kat sini. Tapi gambar ni saya tak nak macam ni. Saya nak gambar tu berada dalam holder. Gambar ni berada di dalam holder. Okey, jap. Kalau ada pelajar yang dah masukkan gambar pada tempat yang tersebut, ada mungkin tak rakan lain boleh terlihat gambar. Mungkin, mungkin kalau biasa yang mengucapkan pelajar-pelajar yang nakal tu, kan? Pelajar-pelajar yang nakal, kadang-kadang ada juga pelajar kita yang nakal kan. So, dia delete kan. Kita dah masukkan delete. Tak apa. Kita boleh kita boleh trace siapa yang delete. Kita boleh trace siapa yang delete. Nanti saya akan tunjukkan macam mana kita nak trace. Siapa yang buat buat itu, siapa yang buat ini. Okey, kita boleh trace ya. Okey. Ditulis sini working offline . Maksudnya saya sekarang kena dalam mode offline ni. Okey, nampaknya dah ke 12 dah kecamnya. Okey, nanti ada satu lagi saya nak sharekan macam mana kita nak integratekan dalam Google Classroom. Kalau tolong ingatkan ya, takut saya terlepas pandang. Okey, memang line sekarang ni jam. Okey, memang line sekarang ni jam. Line saya pun jam sekarang ni. Okey, line saya pun sekarang ni tengah jam. Nampak tu tengah loading lagi. Okay, tak keluar-keluar lagi gambar tu. Okey, bukan dekat cikgu saja yang jam sekarang ni. Dekat saya pun jam juga. Okey, sama-sama kita jam hari ni. Okey. Sama-sama kita jam. Ya, betul. Pengongsian. Okey, boleh. Cuba lepas ni. Okey. Cikgu jangan jangan risau. Dekat bawah description ni, saya ada bagi link untuk setiap item. Cara nak masukkan font, cara nak masuk
menggunakan image dan sebagainya, kita cukup klik je untuk trick dan trick cara untuk kita buat Google slide yang menarik. Okey, cukup boleh klik je link-link yang ada di bawah description. Okey, kalau ada lah, saya rasa that, ada kot. Boleh cek, boleh tengok link yang ada kat bawah description lepas ni lah. Kalau tengok, tekan sekarang nanti cikgu terlepas pula benda-benda penting. Ya, betul Cikgu Lin Zeng. Senang terus je pergi ke channel saya. Banyak set tutorial. Okey, terima kasih Cikgu Lin Zeng. Ya, betul line. Line bukan tak cantik, teruklah. Okey, sebab hari ni ramai-ramai yang yang guna kan. Okey. Ada cikgu lain, link tu ada. Okey, ada link. Okey, cantik. Okey, yang ni jangan lupa. Jangan lupa untuk like dan subscribe channel saya. Kalau tak subscribe, rugi. Banyak tutorial yang saya bagikan, titipkan setiap minggu. Mungkin anda lepas. Bila dah lepas ni rasa macam dia tak panas tau. Barang-barang tak panas ni tak sedap kan. Jadi kalau kita nak makan, makan apa-apa mesti makan yang panas-panas. So tak, panas pun sedap. Mungkin dah lama-lama tu tak pun sedap kan. Tengok pun tak ada mood. So pastikan anda dapat video-video yang terkini daripada saya. Okay, baik. Okay, so sekejap. Saya ni punya apa? Punya slide ni. Okay. How to change sharing information. Okay, dia ada juga share publish to web Okay, bukan hanya untuk Google Sheet dia boleh publish to web, tapi Google Slide pun boleh publish to web. Okay, untuk mengelakkan jam lah. Okay. Baik. Okey, satu ini baru ni. Dia ajar oleh Google Smash. Okey. So, okey, tunjukkan macam mana kita nak tahu anak-anak murid kita edit. Okey, kita klik kat atas ni nampak last edit. Jadi situ last edit. So, kita boleh tengok dekat sini. Cikgu boleh tengok. Okey, setiap nama akan mewakili warna. Setiap nama akan mewakili warna-warna yang ada dekat sebelah belakangan ni. Okey, belakangan ni. So kita boleh tengok, okey, siapa yang buat. Di mana? Okay, siapa yang buat ni? Okey. Ini warna apa? Kita boleh semak Kita boleh semak siapa yang buat. Tak ada orang ni dalam ni. Tak ada orang, saya kat seorang ni. Okey. Baik, so kita boleh semak kat sini siapa yang edit, dekat mana dia edit. Siapa yang edit dan dekat mana dia edit. Okey, total beritahu sini ada 169 edit. Okey, ada pergerakan kat situ lah. Okey, nampak? Yang ni dia lebih detail lah. Okey, ini by dia akan letakkan by apa? By waktu lah. Okey, waktu. Okey, itu cara untuk kita trace. Macam mana kita nak trace anak murid kita yang nakal-nakal tu lah. Betul tak dalam kumpulan tu dia buat? Tak tahu betul tak dia buat. Kalau buat mesti ada tanda, mesti ada nama dia. Kalau dia just masuk, dia tak buat apa-apa, kita boleh trace. Okay, baik. So sekarang kita akan pergi kepada cara kita nak integratekan ke dalam Google Classroom.
Okey, saya akan buka classroom. Ha, itu cikgu-cikgu dah masuk belum dalam classroom? Saya pun tak pasti. Okey. Saya pun tak pasti kalau sekejap. Saya gunakan email lain itu cikgu. Cikgu, saya terpaksa gunakan untuk untuk classroom ni, untuk share keluar saya terpaksa gunakan account IDIDIK sebab account IDIDIK ni lebih mesra daripada account MOE lah. MOE dia hanya terhad untuk MOE saja, terima untuk terima sahajalah. Okay, bila nak kongsi keluar ni kita terpaksa gunakan, saya terpaksa gunakan account didik alamak selunya. Ni memang sangat selu cikgu eh. Minta maaf sangat-sangat cikgu. Line sangat selu hari ni, saya tunjukkan macam mana. Mana buka selu, buka selu, buka selu. Tak ada lah kat sini. Ya, cikgu, apa ni? Cikgu, okey, nak dapatkan image holder tu dia daripada slide. Okey, daripada slide cikgu nak tengok balik. Saya daripada slide, kita akan ambil dekat mana saya pernah lupa. Okey, dekat slide. Slide. Alamak. Slide. Edit term. Okey, dekat edit term tu kita akan jumpa kita boleh kita masuk image holder. Okey. Allahuakbar, saya punya line ni sedih nak menangis rasanya. Kan? Tunggu sampai habis, insya-Allah link kehadiran ada. Jangan takut dengan saya, insya-Allah. Saya buka link nanti sampai pukul 2. Okey, sebab hari ni hari Jumaat. Saya buka saya lewatkan sedikit. Sampai pukul 2 nanti link akan tutuplah. Okay, mungkin ada cikgu-cikgu lelaki yang nak pergi semayang Jumaat tak sempat kan. Saya pun tak print lagi teks khutbah ni, nak khutbah lepas pagi. Okey. Baik, mana tadi? Okey, ni ni PLC BOE. Okey. Yang mana hari tu yang tak sempat masuk? Okey, nanti kejap saya bagi balik link classroom ni. Bukan apa-apa, saja dia nak kita nak cuba apa yang cikgu tak boleh cubalah. Kejap cikgu, saya nak tutup dulu yang ni, jadi berat saya punya. Jam. Slow. Ni bukan slow and steady ni, betul-betul jam ni. Tak bergerak ah. Aduh, gatal tu selinga. Hutang pun tak nyala lah. Okay.
Okey, saya tutup balik. Tak nak jam. Saya nak tutup. Sabar, sabar. Ya, kena sabar. Kan? Ya, memang point untuk cikgu berjaya adalah sabar, cikgu. Ha, kena sabar. Kalau tak keluar tu bukan sebab tak jadi, cikgu. Kadang-kadang masalah lain, kadang-kadang masalah teknikal, teknikal macam ni lah. Kan? Posal ni tak boleh kan? Kita dah cemas. Bila cemas tu jadi masalah. Okey. Okey, ni terlalu ramai orang dalam ni. Okey. Oi. Sedaya upaya cikgu menyiapkan tu, tak tahulah nak korban macam ni kan. Okey, saya cuba copy link apa ni, link classroom yang ada ni, untuk saya tunjukkan macam mana kita nak integratekan Google Slide ke dalam Google Classroom. Google Slide ke dalam Google Classroom. Okey, kejap. Saya cancel kat sini. Kita akan pergi kepada classwork. Okey, kita akan pergi classwork. Dan biasanya, okey, dan biasanya saya akan letakkan Google Slide ni ke dalam apa ni, kita punya langkah ketiga. Langkah ketiga. Saya akan letakkan langkah ketiga adalah aktiviti berkumpulan. Langkah pertama kita segmentasi, kedua langkah pertama kita segmentasi pengajar, terang, langkah kedua sebagainya. Okey, langkah ketiga segmentasi, langkah untuk kita kerja berkumpulan dan penutup kita bagi apa ni lah, kita bagi quiz ke apa dan sebagainya lah. Okey, jap. Okey, saya klik sini. Okey, cikgu boleh klik jap. Assignment. Klik assignment. Jom buat. Oi, saya tak nampak saya punya mouse, cursor mouse saya dah hilang lah. Okey, minta maaf cikgu Ada masalah tadi. Okey, so saya klik kat sini. Sekejap. Ada masalah ini. Tak keluar. Okey, ini memang lain ni. Nampak. Missing Google Drive. Share Drive.
slide. Okay, nah di sini cuba set. Okay, kita boleh setting dekat sini. Student can edit can edit okay, student can edit tu kalau kita nak buat secara kumpulan lah. Kalau kita nak secara individu, maknanya seorang-seorang akan buat. So kita boleh copy for student lah. So setiap student akan dapat satu salinan yang inilah. Dapat satu salinan. So saya bagi yang semua satu salinan. Okay, kita klik dekat sini untuk topik apa. Kita ambil langkah ketiga tadi kan. Langkah ketiga. Okay, kita setkan berapa bakal yang kita nak bagi. Kita boleh setkan berapa due date. Okay, macam saya, saya lebih suka bagi due date yang lama lah. Lama. Okay, biasalah murid kita bukan semua ada yang ada apa? Ada kemudahan kan? So, kita assign je lah. Okay, assign. Okay, so kita boleh dah masukkan Google Slide ke dalam Google Classroom. Sebagai apa? Sebagai kerja berkumpulan ataupun kerja individu. Okay, so rasanya tak terjawab dengan apa yang kita relatekan pada minggu melepas berkaitan dengan Google Classroom, yang mana kita nak integrikan Google Slide ke dalam Google Classroom. Okay, untuk untuk sesi yang akan datang, saya akan kongsikan bagaimana pula okay, daripada Google Sheet, okay, daripada Google Slide grade kita akan ambil grade yang ada pada budak-budak tadi. Kita nak transferkan kepada Google Sheet untuk dijanakan data, untuk kita dapatkan jana data. Yang daripada data tadi kita boleh boleh apa, jadikan sebagai evidence PBD pentaksiran kita. Okey, pentaksiran bilik darjah. Okey, rasanya untuk lain-lain ni saya minta maaf kan, kita dah ada 12 23. Cikgu Asia, macam mana kita nak teruskan ke ataupun cukup sampai di sini? Ya, memandangkan hari ini hari Jumaat dan rasanya ramai yang nak pergi solat Jumaat dah ni. Itulah, saya dah kena baca khutbah ni. Itulah kan, ustaz nak baca khutbah lagi ni kan. Tok Siak yang ganti kan. Okey, rasanya ustaz rasa macam mana? Memandangkan line kita pun tak mengizinkan dan okey, cuba ustaz tengok saya dah buat star dekat ruangan tu. Saya tak pasti ustaz, ada setengah tadi ustaz dah jawab. Kita nak hantar Google Doc atau lain-lain ke Telegram ke WhatsApp. Okey, cikgu, cikgu perasan tak tadi saya klik butang share tadi? Kan? Saya klik butang share, mana ni alamak. Tak keluar pula, saya sekejap. Okey. Okey, katakanlah ini Google Slide cikgu kan? Okey, cikgu klik je butang share kat sini. Atas ni, butang share kat atas ni. Dia tak kisahlah apa-apa pun, Google Doc ke, Google Slide ke, Google Sheet ke, apa-apa jenis Google. Okey, dia mesti ada butang share. Kan cikgu tak siap kan, mesti ada butang share. Mustahil dia tak ada butang share melainkan apa? Betul-betul. Melainkan di classroom dia tak ada butang share. Kalau internet slow pun tak keluar juga. Kan. Nampak? Tak keluar. Kita akan butang share tu, kita copy link tadi dan kita boleh pastekan dekat mana? Dekat Google, dekat WhatsApp ataupun Telegram. Okay, rasanya boleh menjawab kot. Jadi cikgu boleh tengok tadi macam mana saya copy link tadi, sharekan dekat. Saya rasa dah ada tadi sebab line dia slow lah. Memang sangat slow. Tengah loading ni malah. Hai. Okay, next soalan daripada Raup ni. Orang koi ni. Ustaz,
Cikgu Nazrin dia bagi apa bagi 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 cadangan. Dia kata selain daripada menyediakan bahan PDP ataupun buat project based learning, student pun boleh guna Slidego untuk PPT. Kita boleh guna untuk PPT. Betul, sangat menarik. Okey, dan tapi dalam Slidego ni pun ada ada apa ni, macam kita boleh buat quiz kan? Boleh buat quiz. Okey, bagaimana nak tambah matematik dalam slide? Okey, matematik ada kan? Cikgu Asia, dia ada dekat butang yang protect tools apa ni tadi, Allahumma selamat. Dia ada dekat bahan font. Dekat font tadi. Bahagian font tadi kita boleh ambil. Tadi saya pilih sebab saya kena pilih, saya pilih apa? Dalam bentuk apa? Dalam bentuk mana font? Font. Okey, kita kena klik kat font dulu. Okey, kat sini matematik. Insert. Special dia saya, tak silap saya lah. Special character, sebab kita tak pernah biasa guna matematik kan. Cik Aisyah, okey, yang ni boleh nampak tak? Boleh nampak ke tak nampak? Okey, ha, yang ni simbol-simbol ni kita boleh guna. Kita masukkan simbol-simbol ni. Kita nak simbol apa, cikgu? Cikgu nak simbol nombor ke matematik ke, ambil dekat sini. Masuk je. Type je keyword dia apa. Type je keyword dia apa dekat sini. Saya pun tahu pandai kan matematik kan, cikgu. Minta maaf. Okey, kalau ada ada nama simbol tu, okey, cikgu boleh type je kat sini. Okey, dia akan search kat sini. Okey, ataupun cikgu boleh draw je apa kuasa 2. Kan kuasa 2 kat sini contoh eh. Pandai-pandai je kan. Boleh ambil. Dah ada kat situ. Contoh. Cikgu apa-apa simbol cikgu boleh dapatkan dekat situ. Betul tak cikgu Asia? Jawab betul. Okey, yang dua lagi tu saya rasa dah terjawab tadi. Ustaz dah jawab masa Ustaz explain tadi tu macam yang murid boleh delete tak gambar. Okey, jadi saya rasa sampai di situ sahaja persoalan yang ada. Yang tak sempat nak tengok ataupun yang tertinggal boleh boleh tengok kembali rakaman ini sebab dia tetap kekal dalam YouTube eh. Okey, Ustaz. Internet hari ni ting tong. Okey. Saya dah pun belaskan link sijil. Saya faham ramai nak pergi solat dah ni. Dah siap dengan ni kan. Jadi saya dah belaskan link sijil dekat ruangan chat. Okey, dan untuk untuk passcode pada hari ini, sekejap baru nak copy. Hashtag G slide to you. Slide to you eh. Slide to you. Ni hamil saya pinkan dekat screen. Okey. G okay. Hashtag G slide to you. Okey. Jadi boleh isi sekarang. Okey. Dan Ustaz tutup pukul berapa? Pukul 2 petang. 2 ya. Okey, kod kami dah bagi dekat skrin ya, Cikgu Jaslyn. Okey, jadi masa ya banyak lama, paling lama tu. Paling lama. Jadi jangan lupa untuk isi link sijil pada hari ini. Okey, saya untuk ni saya paskan lagi sekali link sijil. Boleh buka tak? Boleh masuk tak? Cuba komen ni ha. Kalau tak boleh masuk kita. Tak boleh lah kod tu Cikgu Nur Syahidah cakap. Betul? Tak boleh. Sat-sat kita semak, kita semak. Okey, sat nah. Okey, kodnya. Sama ke? G-slide to you kan? Boleh, saya boleh masuk. Cuba type betul-betul. Kukuk silap ada typo kot. Ramai yang cakap dah boleh masuk. Mungkin dia ada space tu. Pastikan tak ada space kat belakang atau kat tengah-tengah. Contoh ya, berhati-hati untuk mengisi. Dapat orang berjaya masuk. Alright. Okay, jadi saya rasa perkongsian kita pada hari ini berakhir di sini sahaja. Dah hari Jumaat. Boleh copy paste tak link tersebut? Okay, saya pastekan lagi sekali. Okay, ini kali terakhir saya pastekan link saja ya.
Okey. Okey, jadi terima kasih kepada Ustaz Suhaidi di atas perkongsian yang sangat menarik pada hari ini, dan terima kasih kepada semua yang ada bersama-sama dengan kami pada hari ini sehingga akhir siaran. Okey, kita jumpa lagi untuk Bengkel Online Edidik yang seterusnya. Jangan lupa untuk ikuti, jangan lupa untuk sebagai tanda sokongan anda, jangan lupa untuk subscribe channel Edidik Malaysia, channel Ustaz Suhaidi, untuk ikuti lagi perkembangan-perkembangan Bengkel Online Edidik yang akan disebarkan nanti. Okey, jadi saya Asyik Hasnan mohon juta maaf jika terdapat suara kekurangan sepanjang kami mengendalikan sesi bengkel pada hari ini. Okey, ha, Cikgu Nur Hidayah pesan, pastikan guna ID MOE dan email edidik sahaja. Alright, jadi terima kasih semua. Selamat berehat, selamat bercuti untuk Pantai Timur Jumaat Sabtu, untuk yang Pantai Barat Sabtu dan Ahad selamat bercuti. Okey, kita jumpa lagi di lain kali. Okey, dengan esok. InsyaAllah. InsyaAllah. Jangan lupa join. Okay, dengan itu wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat beristirahat.